Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Di pagi yang berbahagia dan mulia ini, Allah mempermudahkan urusan kita semua untuk sama-sama kita berkongsi peringatan, mudah-mudahan memberi kebaikan untuk diri saya dan diri hadirin hadirat semua. Saya Nik Muhammad Azman bin Nik Hussein, guru takmir Jajahan Pasir Putih, Kelantan. InsyaAllah di pagi yang mulia ini saya ingin berkongsi peringatan dari kitab Mestika Hadis jilid yang kedua pada muka surat 186, siri terjemahan Rumi yang bertajuk Kedudukan Masjid dalam Islam. Kedudukan Masjid dalam Islam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salah wa ataz zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Surah At-Taubah ayat yang ke-18. Artinya bahawasanya yang layak memakmurkan, yakni menghidupkan dan meramaikan masjid-masjid Allah itu ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, serta mendirikan sembahyang dan menunaikan zakat dan tidak takut melainkan Allah. Dengan adanya sifat-sifat tersebut, maka diharapkan mereka menjadi daripada golongan orang-orang yang mendapat petunjuk. Surah At-Taubah ayat yang ke-18. Alhamdulillah, hari ini, malam atau pagi ini, insya-Allah kita nak melihat kedudukan masjid, keistimewaannya dan sebagainya pada kita orang Islam. Disebut di sini masjid dan surau menjadi pusat perhimpunan yang menyatu padukan umat Islam, sama ada untuk mengerjakan ibadat atau untuk menampung ilmu dan menerima nasihat pengajaran demi kebaikan dan keselamatan mereka di dunia dan di akhirat. Di sini sebut masjid dan surau. Jadi masjid dan surau di sisi Islam sama saja, semua tempat orang ibadat. Cuma ada kelebihan masjid jami' ataupun masjid yang dilaksanakan solat Jumaat padanya. Di antara peranan ataupun tujuan masjid yang besar ialah disebut di sini untuk mengerjakan ibadat. Yang keduanya menampung ilmu, yakni tempat kita mencari ilmu, belajar, berkongsi ilmu. Dan yang ketiga disebut sini untuk menyatu padukan umat Islam, untuk bertemu dan untuk bertanya khabar dan bersuai kenal, bertaaruf dan sebagainya. Sebab itulah usaha yang mula-mula dijalankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa berhijrah ke Madinah Al-Munawwarah, iaitu mendirikan masjid. Di antara benda yang besar, yang utama yang Rasulullah buat ataupun Rasulullah jadikan agenda utama bila sampai ke bumi Barakat Madinah, baginda mendirikan masjid. Antara masjid yang mula-mula didirikan ialah Masjid Quba
dan seterusnya Masjid Nabawi. Disebut lagi, dan sebab itulah juga baginda menyuruh umatnya mendirikan masjid dan surau di mana sahaja mereka berkampung, sebagaimana yang diterangkan dalam hadis berikut. Antara anjuran ataupun suruhan tua kita ni dan suruhan Nabi SAW, bila mana kita ataupun kita berada di satu perkampungan, kita pergi kampung ataupun kita duduk di kampung-kampung, antara tempat yang mula-mula perlu kita cari ialah masjid. Sebab apa? Nak menandakan masjidlah tempat yang paling baik, paling sempurna kita orang Islam. Bila mana masjid menjadi tempat kita, menjadi agenda kita ataupun menjadi tempat yang kita nak cari, mudah-mudahan permulaan hidup kita, asas hidup kita akan menjadi lebih barakah dan lebih mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis disebut an Aisyah radhiyallahu anha qalat amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fid dur wa an tunaddaf wa tutayyib. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjuru umatnya mendirikan masjid. Mendirikan masjid-masjid dan surau di tempat-tempat perkampungan, dan supaya masjid-masjid itu dan surau-surau itu sentiasa dibersihkan dan diharumkan. Ini di antara benda yang pertama yang menjadi satu kewajipan ataupun suatu surah agama yang baik. Apa dia? Membina, mendirikan masjid. Sebab apa? Sebab apa? Sebab satu hari lagi Nabi sebut an Utsman radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bana lillahi masjida banallahu lahu baitan fil jannah. Daripada Utsman radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membina sebuah masjid atau surau secara ikhlas kerana Allah Taala, nescaya Allah Taala akan membina untuknya sebuah rumah di surga. Hadis yang pertama dan kedua yang saya baca pada pagi ini, antara benda yang besar yang dianjurkan, yang disuruh oleh agama kita, kita membina masjid. Sebab apa? Sebab masjidlah antara rumah Allah, tempat yang paling baik, paling agung di muka bumi Allah, melebihi daripada rumah-rumah kita. Apa ganjaran Allah Subhanahu wa taala pada mereka-mereka yang membina rumah Allah? Dalam hadis yang besar, hadis yang kedua ni, hadis mana? Hadis man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Hadis mana? Hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Allah Ta'ala akan membina satu kediaman, satu tempat tinggal bagi orang yang membina masjid di muka bumi Allah, dengan gantinya balasannya bina bagi dia rumah di dalam syurga. Ini satu ganjaran yang besar Allah Ta'ala beri atau Allah Ta'ala bagi pada kita orang Islam. Kita akan kata, Allah, mana kita mampu nak buat masjid besar? Mahal, banyak. 1,000-2,000 tak cukup. Mungkin 10,000, mungkin 100,000, mungkin juta. Kita kena ingat, ada riwayat lain menyebut, walaupun kita mampu bina sebesar sarai burung, kecil je. Tapi kalau hati kita ikhlas pada Allah, kita sedekah dengan berapa nilai yang kita mahu, atau berapa nilai yang kita mampu. Nah, kita kata kita contoh, sedekah RM100, boleh beli satu lauk. Besar di sisi Allah Ta'ala. Tak mampu lagi, kita sedekah RM10, boleh beli seming sekerak beg ataupun separuh beg, ataupun kita sedekah lagi RM1, kita boleh beli batu jongkong dia, batu jongkong dia sebutir atau 2 butir. Semua itu nilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab apa? Sebab kita ikhlas pada Allah. Insya-Allah orang yang membina atau menyumbangkan atau menyedekahkan dengan harta dia untuk membina rumah-rumah Allah, Allah Subhanahu wa taala akan beri ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Daripada masa yang tamu juga disebut dalam hadis tadi,
wa an tunazzaf wa tutayyib. Jadi bila mana kita bina masjid, alhamdulillah bagus dah comel. Satu perkara yang kita nak ingat untuk diri kita, kita kena perelokkan, kena comel masjid kita. Nah, jangan nampak masjid kita tak elok, kotor. Kita kena jadikan masjid kita ni comel, cantik, elok, sedap untuk dipandang. Cuba kita fikir bersama. Dalam satu kampung masjid ada satu je. Mungkin madrasah, balasah, surah, musalla, mungkin ada beberapa biji. Terdekat rumah masyarakat dalam kampung tu banyak. Tak, mungkin 100 buah, mungkin lebih. Jadi sekiranya rumah yang ada dalam kampung tu banyak, sedangkan masjid ada satu, surah-surah ada beberapa biji, maka malulah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak, rumah kita comel dengan harganya mahal, tak, dengan itu ini cantik, perabot, mozaik dan sebagainya. Rumah Allah, tak, macam mana? Jadi malulah kita pada Allah, di samping kita malu pada manusia-manusia dengan orang-orang yang selain daripada agama kita. Jadi kita kena memperelokkan masjid. Kita akan kata, masjid ada Tok Imeh, ada Tok Siok, Tok Bila. Dia lah buat. Itu tugas dia. Tugas dia, itu hak dia. Dia buat, alhamdulillah, mudah-mudahan dia ikhlas, dia boleh pahala. Kita nak juga pahala. Nah, kita nak juga pahala. Apa pahala? Pahala kita pergi rumah Allah, kita menyapu sapu, kita buat naji-naji cicuk duduk tepi-tepi dinding, kita buat sara laba-laba, kita kebas-kebas sejadah, tapas sejadah. Jadi bila orang mari nak sembahyang, mudah. Bila mari sembahyang, senang. Sebab apa? Tak ada kotoran, jadah pun siap. Jadi bila mana kita memudahkan urusan orang nak sembahyang, insya-Allah kebaikan pahala yang mana orang mari nak buat amal, nak belajar, nak sembahyang, nak sebagainya, dengan mudah sebab kita buat, kita dapat ganjaran pahala. Itu yang kita nak. Tak, kita apa yang kita dapat pahala pada kita. Walaupun kita ni bukan Tok Siok, bukan Tok Iman, bukan Bila dan sebagainya. Kita sebagai orang yang nak kebaikan, nak mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan dua perkara yang kita sebut awal tu, apa dia? Orang yang bina masjid dan menjaga masjid dengan keadaan comel, bersih dan sebagainya akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seterusnya kita baca hadis yang ketiga, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitumur rajula yata'ahadul masjida fashhadu lahu bil iman fa inna Allah yaqulu innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Ila akhir hadis. Rawahu Tirmizi. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu melihat seseorang rajin pergi ke masjid ataupun surau, maka hendaklah kamu menjadi saksi bahawa ia benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud bahawasanya yang layak memakmurkan, yakni menghidup dan meramaikan masjid-masjid Allah ialah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan hari akhirat. Jadi hari yang ketiga yang kita baca, yang kita kongsi pada pagi ini pula, nak menjatuhkan kepada kita antara kesempurnaan iman. Sempurna iman. Jadi orang beriman ni, orang Islam ni orang beriman dah. Beriman ni ada iman kuat, ada iman yang lemah. Jadi ada iman yang sempurna, ada iman yang kurang sempurna. Jadi kita jadi orang yang beriman, orang Islam, sebaik dan semoleknya kita jadikan iman kita iman yang sempurna. Dengan cara mana? Kita menyuburkan iman kita. Di antara tanda-tanda orang yang subur imannya, orang yang kuat imannya, dia mengunjungi, dia datang, dia pergi ke rumah-rumah Allah, masjid ataupun surau. Tanda apa? Tanda orang ini orang yang beriman. Tanda orang ini orang yang beriman. Siapa kata? Allah Ta'ala kata, ni ya'muru masajidallah. Orang yang memakmurkan, menghidupkan. Mari rumah Tuhan. Orang semayang, orang mengajar, atau majlis ilmu, ataupun orang bergotong royong dan sebagainya. Bila datang ke rumah Allah, orang ini tanda orang yang beriman dan sempurna imannya.
Alhamdulillah. Inilah yang kita buru, yang kita cari. Bila mana kita mati esok, dah. Mana tanda kita beriman? Kita datang ke rumah Allah. Jadi banyak saksi-saksi kita. Mana? Pohon-pohon kayu, dah. Makhluk-makhluk Allah Ta'ala, pasir-pasir, batu-bata melihat orang yang mengunjungi rumah-rumah Allah dan mendapat kebaikan dan kerahmatan daripada Allah. Tapi sekarang ini dah kita diuji dengan sedikit ujian daripada Allah. Apa dia ujian? Hari ini kita mungkin tidak dibenarkan datang ke rumah Allah. Mungkin datang dengan terhad. Sembahyang jemaah pun dengan bilangan tertentu. Tidak mengapa. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala mengira atas kesungguhan kita dan ikhlas kita pada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hari ini kita tak nak mari ramai, kita nak datang ramai ke rumah Allah. Mungkin ada halangan dan teguran dan sebagainya daripada pihak berkuasa ataupun ulama-ulama yang kita yakin dengan fatwa-fatwa dan kemaslahatan-kemaslahatan yang dibenarkan oleh agama kita. Biar. Tetapi bagi kita, orang yang nak menghidupkan rumah Allah, sebab dalam satu hadis Nabi sebut, "Idza maridal abdu aw safira kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan." Hadis rawahul Bukhari. Dalam satu hadis Nabi sebut, jika seseorang hambaku sakit ataupun dia bermusafir, dicatatkan baginya amal perbuatan seperti yang biasa dikerjakan sebelum ia musafir ataupun sebelum dia sakit. Hadis ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Apa dia nak royak pada kita? Apa nak bagi tahu pada kita? Hadis nak bagi tahu pada kita, kalau kita istiqamah, kita sentiasa melazimi majlis-majlis ilmu, tempat-tempat yang baik, rumah-rumah Allah, semaya 5 waktu berjemaah kita tak pernah tinggal kecuali keuzuran. Majlis ilmu kita ada semua, kita ada selalu. Dan bila mana kita diuji sebagaimana digambarkan dalam hadis ini, apa ujian dianya? Antaranya kita sakit ataupun kita bermusafir, banyak kesusahan, kita terpaksa tinggal kampung halaman kita. Dan hari ini kita diuji dengan penyakit yang merebak, dipanggil COVID-19 ataupun COVID-19, ataupun pelbagai penyakit-penyakit, walaupun masih tak kena pada kita, kita dibimbangi. Jadi sudah mudah-mudahan menjadikan kita ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala, hati kita, kehendak kita, saya sentiasa nak datang ke rumah Allah. Tetapi dengan halangan-halangan, mudah-mudahan halangan-halangan tadi menjadikan kita sentiasa rindu ataupun suka nak pergi masjid, tapi sebab halangan kita terpaksa solat di rumah dengan anak isteri kita. Kita buat sembahyang Jumaat di rumah, kita saling menasihat, kita baca-baca cerita-cerita agama, tazkirah agama di rumah kita. Mudah-mudahan ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala akan tetap dapat pada kita, dengan syarat hati kita tetap rindu, hati kita tetap suka nak buat kebaikan. Kebaikan sebagaimana kita buat sebelum-belum ni. Cuma hari ni kita tertahan. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan memberi kebaikan kepada hamba-hambanya selagi mana hamba dia ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan. Hadirin hadirat yang dihormati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi, mudah-mudahan kita boleh mengunjungi rumah Allah. Di samping kita nak sembahyang untuk ilmu yang besar, di antara benda yang besar, tanda kita ni orang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis yang keempat daripada kitab kita ni, mastikah hadis ni kita sambung lagi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man tatahhara fi baitihi summa mada ila baitin min buyutillah liyaqdiya faridatan min faraidillah kanat khutuwatuhu ihdaha tahuttuhu khati'ah wa ukhra tarfa'u darajat. Hadis riwayat rawahu Muslim. Hadis yang keempat daripada kitab kita mastikah hadis ni nak memberitahu, nak menceritakan tentang kedudukan masjid dan keistimewaan masjid dalam Islam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang bersuci di rumahnya daripada hadas kecil atau hadas besar, kemudian
ia pergi ke salah satu rumah daripada rumah-rumah Allah, masjid atau surau, untuk mengerjakan salah satu daripada fardu-fardu sembahyang yang telah diwajibkan oleh Allah Ta'ala, atau sebagainya, mencari ilmu ke, ataupun berbuat kebaikan, silaturahim dan sebagainya, nescaya menjadilah tiap-tiap langkah-langkahnya dalam perjalanan itu, yang satunya menghapuskan satu dosa, dan yang satu lagi meninggikan darajat setingkat lagi. Hadis sahih riwayat Muslim. Ini di antara perkara atau pesanan Nabi pada kita bila mana kita nak menghidupkan, nak mengimarahkan, nak menjadikan rumah-rumah Allah, ataupun kita nak mengunjungi rumah-rumah Allah. Mana Nabi ajar kita? Adab. Adab ni penting. Sebab apa penting? Nak menjadikan kita manusia yang sempurna. Jadi kita baca ayat kita tadi, awal tadi, orang yang beriman, iman sempurna. Ini juga, orang yang nak mari rumah Allah, nak datang rumah Allah dengan sempurna, dia kena jaga adab dia. Mana antara adab yang disebut dalam hadis ni? Apa dia? Apa dia sebut? Tatahhar fi baiti. Jadi sunat kita bila kita nak mari rumah Allah, nak hadir rumah Allah, nak mari sembahyang ke, nak mari majlis ilmu dan sebagainya, kita bersihkan. Kita bersih rumah kita. Kita mandi ke, ataupun kita basuh ke. Dan afdal lagi kita ambil air semaya rumah kita selalu. Dan kita siap-siap air semaya rumah kita selalu. Bapa? Senang. Kita mari, selalu terus kita boleh masuk masjid. Jadi kita mari masjid dalam keadaan kita sudah suci. Molek lagi kita mari jalan kaki. Berjalan kaki ke rumah Allah. Jadi setiap langkah-langkah sebagaimana disebutlah hadis ini, Allah Ta'ala menghapuskan dosa-dosa kita. Kita kena ingat, dosa sini ulama menyebut langkah-langkah kita, dosa mana? Dosa-dosa kecil. Kita kata kita main dengan kereta, kita mari dengan motor. Allah Ta'ala maha kaya, Allah Ta'ala maha hebat. Itu ilmu Allah Ta'ala boleh mengira, walaupun kita dengan motor dengan kereta, pusingnya tayar kereta kita baik. Allah Ta'ala kira langkah-langkah kita sebagai satu keampunan, ataupun Allah Ta'ala meninggikan darajat kita di akhirat kelak. Jadi kita bersuci bersih, kita datang ke rumah Allah. Hak mana nombor satu sekali, kita nak mari sembahyang berjemaah, ataupun majlis-majlis ilmu dan sebagainya. Jadi Allah Ta'ala menjadikan keampunan pada kita. Jadi bila mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, yakni dosa-dosa kecil, ini bermakna Allah Subhanahu Wa Ta'ala merahmat pada kita mudah-mudahan. Asbab mana? Asbab kita datang ke rumah Allah. Jadi bila mana kita datang ke rumah Allah, Allah mengampuni mudah-mudahan dengan asbab tadi, ampun dosa-dosa kita yang kecil. Kita kena ingat, dosa-dosa ni kecil ke besar, kalau kita tidak diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, manusia tadi melayukkan masuk neraka. Jadi bila mana manusia beremeh-remeh ataupun cuai, main-main dengan dosa, inilah di antara dosa yang kedua pula. Dalam dosa dah sekali, meremeh-remeh dosa pula. Jadi bila kita mengunjungi rumah Allah, menghidupkan rumah Allah, mudah-mudahan dosa-dosa kecil terampung. Jadi bila manusia tadi, dosa kecil sudah terampung, mudah-mudahan kita. Jadi bila dosa kecil sudah terampung, bermaknanya dosa-dosa lain mudah Allah Ta'ala ampung. Bapa? Hak kecil tak ada dah. Tinggal besar-besar kalau ada. Kalau tak ada, alhamdulillah. Jadi bila ada hak besar-besar, mudahnya Allah Ta'ala nak buka hati kita untuk apa? Untuk kita menadah tangan, memohon keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan berzikir, beristighfar, salat hajat, salat tabat, atau berurusan kita dengan makhluk, tersalah kata ke orang, tak salah ambil hak orang. Tak, bila kita pergi minta maaf dengan dia, minta halal, mudah hati orang yang kita buat salah tadi untuk memaafkan kita. Sebab apa? Sebab dosa-dosa kecil kita sudah tidak ada, yang baki dosa-dosa besar tadi, mudah-mudahan Allah buka hati orang yang pernah kita buat salah untuk mudah memaafkan kita, mudah siap belah pada kita, mudah menjadikan kita orang yang apa? Orang yang mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan yang sama juga, bila kita mari rumah Allah, ini satu benda yang besar. Apa dia? Kita mari rumah Allah, kita boleh solat berjamaah. Allahu Akbar. Ini satu sunnah yang cukup besar.
Sunnah yang cukup besar yang patut, yang perlu kita jaga. Bapa, kita datang ke rumah Allah untuk solat berjemaah. Nah, walaupun musim ini kita sebut awal dah tadi. Kita kata musim-musim biasa. Kita datang ke rumah Allah, kita semaya berjemaah. Apa kelebihan dia? Semaya kita sempurna dengan ganjaran cukup banyak. Riwayat menyebut 27 ganjaran, ada menyebut 25 ganjaran. Kesimpulannya besar. Bila besar, apa arti kita mendapat banyak kerahmatan, pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah ruginya kalau kita fikir dengan otak kita yang sempurna ini dah. Kalau orang nak pitih kita seria dengan 27 ria. Kalau kita ambil seria juga agak Allah tak tahu nak katalah apa kita tu. Tak, tapi pasti kita kalau orang duit, orang nombor, orang yang comel, dia akan ambil 27 ria ataupun 27 ringgit ataupun 25 ringgit. Sebab apa? Sebab itu jumlah yang banyak. Sedangkan dunia, tak, kehidupan dunia pun kita nampak, kita boleh fikir, tak, sebagaimana kita nak hidup di alam akhirat, yang cukup lama, yang bahkan kekal. Tak, nak balik alam akhirat kekal. Apa yang kita nak bawa? Apa yang kita nak bawa? Tidak dapat tidak kita nak bawa bekal. Apa bekalan kita? Amal soleh kita. Jadi mudah-mudahan amal soleh yang kita nak tinggal, kita nak buat ni, kita nak bawa kebajikan pahala, biar yang berkualiti, biar yang sempurna, biar yang mendapat pahala yang semaksimal mungkin, sebanyak mungkin. Antaranya semaya berjemaah. Nah, inilah yang digambarkan oleh Allah Ta'ala, orang yang memakmurkan masjid Allah, orang yang sempurna iman dia. Nah, orang yang beriman yang sempurna. Jadi mudah-mudahan kalau sebelumnya kita pernah tinggal jemaah, kita jajalah, kita lazim-lazimlah mari masjid. Tak boleh mari semua jarang-jarang. Seminggu sekali, seminggu sekali dah lalu dah hari Jumaat lah tu maknanya. Kalau tak mari hari Jumaat agak nyanyo, bahaya orang manusia macam ni. Kita carilah masa-masa ruang. Jadi mudah-mudahan masa-masa yang kita ada tadi diberkati oleh Allah Ta'ala. Terdatang ke rumah Allah. Nak semaya, nak berjemaah, semaya jemaah. Ataupun kita nak belajar ilmu pengetahuan. Contohnya kita ni orang pandai dah. Orang ada ilmu dah. Orang banyak kebaikan dah. Kita jadi orang mengajar pula. Kita ajar orang. Allahu Akbar. Apa yang kita ajar ni, orang beramal dengan ilmu kita, Allah berlipat-lipat ganda pahala kita. Jadi, untuk datang ke rumah Allah, jangan sebut siapa kita. Kalau kita orang pandai, orang ada ilmu, kita datang, kita jadi pemimpin, kita ajar, kita didik masyarakat kita. Kalau kita orang biasa-biasa, orang tak pandai, mari rumah Allah, mari dengar orang mengajar, atau mari belajar ilmu. Di tempat kita, negeri, negara kita, bahkan seluruh dunia, orang belajar. Waktu perdana, lepas maghrib hingga isyak, orang mengajar di masjid, di balasah dan sebagainya di surau-surau. Maka kita mari. Apa ni? Kenapa? Sebab kita nak menjadikan majlis-majlis ilmu, semaya-semaya berjemaah menjadi kelaziman dalam hidup kita, menjadi benda yang selalu sama, insya-Allah Allah menilai sebagai suatu kebaikan. Dan hadis yang terakhir yang saya nak baca pada pagi ini, an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'zamun nas ajra fi salati ab'aduhum fa'ab'aduhum mamsha. Rawahul Bukhari wa Muslim. Dalam hadis daripada Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang-orang yang lebih besar pahalanya dalam mengerjakan sembahyang ialah yang lebih jauh serta yang lebih jauh perjalanannya daripada masjid ataupun surau-surau. Apa artinya? Sambungan hadis ini dengan hadis yang kita baca tadi, iaitu orang yang duduk jauh. Maknanya rumah dia jauh, penginapan dia jauh dengan rumah-rumah Allah, masjid baik, surau baik. Jadi, apa arti? Kita ni, kalau takdir Allah Ta'ala pilih kita rumah jauh, itu mulia kita, berkat kita. Apa? Setiap kali kita mari rumah Allah, kita bersiap, kita dengan pakaian kita, dengan kebersihan kita, dengan kenderaan kita, baik jalan kaki, baik naik motor ke, basikal ke, kereta dan sebagainya, maka jauh kita berjalan untuk datang ke rumah Allah. Disebut dalam hadis ini apa?
Apa dia disebut? Orang yang lebih besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah rahmat besar Allah Subhanahu wa taala. Maknanya makin jauh kita jalan, makin banyak darajat, makin banyak keampunan, makin banyak kebaikan Allah Subhanahu wa taala pada kita. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa taala nak bui atau nak bagi kebaikan. Jadi hadis yang kita baca ni gabungan dia ataupun penambah dia pada hadis yang tadi, apa dia? Orang yang jauh ataupun makin jauh dia berjalan ke rumah-rumah Allah, maka makin jauhlah ataupun makin banyaklah pahala ganjaran Allah Subhanahu wa taala pada orang tadi, orang yang mana? Orang yang datang ke rumah Allah. Jadi mudah-mudahan hadis yang kita baca ni daripada kitab Mustikah Hadis ni nak menandakan, nak memberitahu pada kita kedudukan masjid dalam Islam cukup mulia dan cukup comel. Jadi kita sebagai orang yang beriman supaya kita jaga. Jaga apa tu? Jaga kemuliaan ataupun kedudukan yang istimewa pada rumah-rumah Allah. Kita sebut daripada awal tadi, masjid ke, surau ke, ataupun tempat kita panggil madrasah ke, musalla ke. Kalau ada bera-bera rumah kita, kita hidupkanlah. Kita gilah. Jadilah orang-orang yang mengimarahkan. Walaupun kita tak ada keuangan nak tolong beli tu ni, nak sedekah, nak tolong bayar elektrik ke, api ke sebagainya. Kita tak ada. Tapi apa yang kita ada, kita mengimarahkan dengan jiwa tenaga kita. Insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan menjanjikan suatu ganjaran yang cukup istimewa, ganjaran yang cukup terbaik untuk kita. Jadi mudah-mudahan perkongsian yang sempat saya kongsikan pada pagi ini untuk ahli jemaah sekalian, adik kakak sekalian, mudah-mudahan memberi kebaikan untuk diri saya yang bercakap ini. Mudah-mudahan kebaikan tadi kita jadikan ia sebagai suatu mizanul hasanah, sebagai suatu timbangan yang baik di akhirat kelak. Jadi apa yang baik itu ambillah sebagai perkongsian kita, ambillah sebagai suatu nasihat yang berguna, dan sekiranya mana ada salah, ada silap saya manusia biasa yang tidak lari daripada salah dan silap, saya minta ampun dan maaf daripada Allah Subhanahu wa taala, dan saya minta maaf pada ibu bapa sekalian, adik kakak sekalian di atas kesalahan kekasaran yang saya katakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah, ampunlah dosa kami ya Allah. Kami bersyukur di pagi yang mulia ini ya Allah, kami dapat berkongsi ilmu dengan sahabat-sahabat sekalian ya Allah. Ya Allah, jadikan ilmu yang kami kongsikan pada hari ini ya Allah, ilmu yang bermanfaat, berguna dunia dan akhirat ya Allah. Ya Allah, jadikanlah ilmu ini juga menjadi suatu cahaya dalam hidup dan mati kami ya Allah. Ya Allah, berilah hidayah pada kami semua ya Allah, pada pemimpin-pemimpin kami ya Allah, pada saudara-mara kami ya Allah, keluarga kami muslimin muslimat ya Allah. Ya Allah, selamatlah kami, ya jauhlah kami balak bencana ujian dan sebagainya ya Allah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika 'anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.